والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومواله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana. Inna antal al alimul hakim wa la hawla wa la quwata illa billahi la alihi la azim. Qala rabbi shrahni sadri wa yasli amri wa ahlul uqtatan min lisani yafqaw qawli amma Pertama dan selamanya kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas nikmat dan inayahnya dapat bertemu pada petang ini untuk kita teruskan lagi perbincangan tentang Uh, ayat yang hampir serupa tapi tak betul-betul sama lah. Ya? Kita dah sampai pada muka surat yang ke-231. Saya mohon untuk host benarkan saya uh, screen sharing ya. Okay, terima kasih. Saya teruskan. Waminhu <tongan> <tongan> ini perenggan yang kita sedang baca. Waminhu alikhtila al alikhtila fufit ta'rif <tongan> Antara contoh lainnya adalah perbezaan pada takrif makrifah ataupun nakirah. Di sini makrifah ataupun nakirah. Iaitu ada alif lam ataupun tidak ada alif lam. Fakat dia arifu al-lafzah maratan <tongan> bi al, maratan bil idafah. Kadang-kadang Al-Quran ia letakkan takrif makrifah pada sesebuah lafaz itu pada sekali bi'al wa marrah bil idafah. Kadang-kadang ada alif lam, kadang-kadang ada idafah dalam bentuk idafah. Makrifah juga tapi dalam bentuk idafah ya. Okey, jadi wada likana hu qawlihi ta'ala contohnya berkenaan dengan kadang-kadang Allah guna alif lam, kadang-kadang Allah guna a apa idafah. ni apa idafah? nanti kita akan bincang apakah itu idafah. Eh? Contoh dalam surah al-baqarah Allah berfirman Allahu yastahzi'u bihim. Allah memperolok-olok mereka. Dekat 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 sini maksudnya sifat Allah bukannya al-mustahzi'. Oleh kerana tindakan mereka yang cuba memperolok-olokkan maka Allah membalas mereka dengan memperolok-olok mereka. Wa dan Allah membiarkan mereka fi dalam tughyanihim kejahatan mereka. Jadi kat sini tughyanihim. Ini yang kita akan jadikan sebagai perbincangan pada petang ni. Ya'mahun mereka meraba-raba ya? Soalan kenapa tak disebutkan Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tapi guna turyanihim kenapa tak letak alif lam turyani nah itu perbincangan pada petang nilah eh? okey ini ibafah kita sebut turyanihim ni kejahatan mereka ataupun sifat melampau mereka kita sebut ini adalah ibafah ibafah ni apa ibafah apabila saya letakkan satu kalimah saya sandarkan dengan kalimah yang lain. Contohnya kalau saya sebut rumah. Saya boleh guna dua cara. Ya, satu al-bait. Kalau rumah dia, saya boleh guna baituhu. Okey, dia ada di mana? Dia ada di rumah. Rumah siapa? Rumah dia kalau saya sebut. Saya uh, ustaz ada kat mana? Saya ada di rumah. Tuan puan akan tanya lagi rumah siapa? ya. <coughs> yeah. Tuan puan akan fahamlah maksud saya saya ada di rumah saya lah bukan di rumah orang lain. Kalau saya sebut saya ada di rumah, betul tak? Ya. Yeah. Okey. Tapi dalam Al-Quran kadang-kadang saya boleh guna ana fil bait dalam bahasa Arab, saya boleh guna ana fil bait, ana fi baiti. Saya di rumah saya. Ya. Yeah. Jadi apa beza bila saya guna saya di rumah saya dengan saya di rumah. Sedangkan kalau saya sebut saya di rumah, memang orang akan maksud itu adalah saya di rumah saya. Bukannya di rumah orang lain. Ya? Ha, jadi begitulah contoh ataupun uh, analogi yang kita boleh kaitkan dekat sini. Turiyanihim. Kalau sebut Allah membiarkan mereka dalam sifat melampaui batas. Kalau sebut Turiyan, memang dah faham. Itu sifat melampaui batas. Itu pada mereka. Jadi tak perlu sebut him. Boleh sebut Turiyan. Tapi untuk dalam surah Al-Baqarah digunakan tughyanihim, disandarkan tughyan kepada mereka. Sedangkan kalau tak disandarkan kepada mereka, pun memang difahami itu adalah sikap tughyan yang ada pada mereka. Ya. Sebaliknya dalam masa yang sama Allah sebutkan dalam surah Al-A'raf ya. Allah sebut wa ikhwanuhum dan saudara-saudara mereka yamuddunahum membiarkan mereka saudara dekat sini hum siapa dekat sini ini adalah saudara hum merujuk pada syaitan saudara saudara syaitan iaitu pengikut-pengikut syaitan yang mudunahum membiarkan mereka fil ghayyi dalam keadaan al ghayyi dalam keadaan tidak lurus dalam keadaan tidak waras al ghayyi kalau dalam saya punya terjemahan dalam kesesatan soalan dia kenapa dalam ayat ini tak disebutkan rayihim fi rayihim tadi turyanihim tak sebut fi turyani tapi untuk yang ini dia tak guna fi rayihim tapi guna fi rayi dalam kesesatan ataupun dalam ketidakwarasan summa kemudian la tidaklah yuqsirun mereka mengurangkan iaitu mereka tidak berhenti Fakad arrafa tughyan. Fakad arrafa tughyan. Pada ayat dalam surah Al-Baqarah, Allah telah memakrifahkan tughyan. Tapi dengan cara bil-idhafah. Dengan letak sandaran. Iaitu tughyan disandarkan kepada mereka. Untuk dalam surah Al-A'raf. Wa arrafal ghayyah bi'al. Allah memakrifahkan al-ghai. Apa itu makrifah? Makrifah ni kata nama yang lebih khusus. Ya. Nakirah kata nama yang berbentuk umum. Ataupun nakirah lebih tepatnya kita sebut kata nama yang tidak dikenali. Yang tidak diketahui. Kalau makrifah kata nama yang diketahui. Okey. Jadi untuk al-ghai Allah gunakan alif lam tapi untuk tuqyan Allah guna disandarkan dengan him. <laughs> Wa dhalika dan itu annahu asnanal asnadal mat. Bahawa Allah Taala telah pun mensandarkan mat. Mat dekat sini maksudnya membiarkan. Mat ni maksudnya memanjangkan. Memanjangkan dekat sini maksud apa? Kalau sebut mat lazim, memanjangkan, kita biarkan suara tu terus bergerak suara tu berjalan itu panggil mat panjang kalau sebut depakan tangan ke depan luruskan tangan ke depan sebut mut mut idak ataupun mut uh, yadak ya uh, ha, letakkan tangan ke depan luruskan tangan Dekat situ mut panjangkan ya okey dekat sini mat Allah sandarkan mat iaitu membiarkan ni ada ayat dalam surah al-baqarah kepada Allah tuan-tuan perhatikan Ya dekat sini siapa ni dan membiarkan mereka, memanjangkan mereka. Ya dekat sini maksud siapa? Siapa ya dia ni? Dia ni kembali kepada Allah. <coughs> Allah yastazi'u bihim wa yamudduhum dan dia membiarkan mereka. Dia ni siapa? Allah Ta'ala. Okay, bandingkan dalam surah Al-A'raf. Uh, okay, saya teruskan ya. Eh. Saya terus, saya baca dulu baru saya, saya ulaikan. فَاللَّهُ إِنَّمَا yamudduhum فِي <fitryanihim> <coughs> Him. Ya, yeah, hum. Maka Allah lah yang membiarkan mereka dalam ke dalam turyanihim, dalam keburukan mereka, sifat melampaui batas mereka. Ya. Yeah? Wala yamudum, Allah tidak membiarkan mereka fi jadi dalam kesesatan yang baru. Ya, yeah? kejahatan yang baru. Lam yafa'alu yang mereka tak buat. Jadi Allah buat, Allah biarkan mereka pada benda yang mereka buat. Okey, dapat ya? Jadi tuan puan dah nampak dah sedikit isyarat macam mana kita nak memahami surah Al-A'raf nanti ya. Okey, tapi fi dalam masa yang sama manakala asnadal mat fi al a'raf ila syaitan Mat yang ada yang mudun tu itu dalam surah Al-A'raf disandarkan kepada syaitan wa yamud uh, wa ikhwanuhum yamudunahum yamuduna siapakah mereka yang membiarkan mereka tu itu adalah syaitan <coughs> Fadzakara annahum yamuddunahum. Allah sebutkan bahawa syaitan telah membiarkan mereka fi dalam ghayyin jadid, bukan satu ghay, bukan pada satu kejahatan yang mereka buat saja, tetapi sengaja diletakkan alif lam al-ghay untuk merujuk kesesatan itu tidak hanya terbatas pada kesesatan mereka yang ada sementara kalaulah mereka selesai pada ghayihim syaitan akan cari lagi akal baru untuk pastikan mereka berpindah kepada ketidakwarasan yang baru ada rai yang baru <coughs> ya la fi ghayhim wahdahu tidak hanya semata-mata kesesatan mereka semata-mata fahum <coughs> uh, apa ya yadhifuna ghayyan ila ghayhim akan mereka tambah lagi kesesatan yang lain kepada kesesatan yang ada pada mereka itu cara syaitan ya tadi bezalah bila sebut disandarkan kepada Allah, Allah takkan tambah benda sesuai, sesuai dengan apa yang sendiri mereka yang lakukan. Tapi untuk syaitan, dekat situ, itu merujuk kepada apa yang mereka ada, syaitan tambah lagi benda lain. Okay, jadi jelas saya tahu <tum> Ja'afil <tum> kashaf fa'inqult Aina fi ilayhim Dalam Al-Kashaf, tulisan Az-Zamakhshari Kalau orang tanya, kalau uh, apa, kalau kamu tanya uh, Kenapa pula ni? Idhafah <tum> ada idafah diletakkan kepada mereka turiyanihim qultu saya akan jawab fiha anna turiyan wa tamadi fi dhalalah bahawa turiyan dan berterusan dalam kesesatan itu mimma qtaraf mimma qtarafathu anfusuhum itu adalah daripada tindakan mereka sendiri <laughs> wajtarahathu a'idihim. tangan-tangan mereka yang melukakannya sendiri wa bari allaha Allah tidak ada keterlibatan langsung dengan apa yang mereka lakukan. Cuma Allah membiarkan saja itu terus berlangsung. Ya. Wa misdaq wa misdaq dzalika annahu hina asnad al-mat ila shayatin buktinya adalah apabila disandarkan mat itu kepada syaitan dalam surah al-a'raf atlaqal Allah telah memutlakkan al-ghayy Di situ maksudnya tidak tidak spesifikkan ghayy yang mana satu ghayy mereka ke ghayy siapa walam yuqad walam yuqayyidhu bil idafah tidak digandingkan dengan ilbahah pun pada firman Allah yang hum fil ghaib fa min dalika Jelas ya? ada beza dalam surah an araf dan dalam surah al-baqarah okey setakat ni boleh tuan-puan tulis sikit dalam ruangan komen <laughs> saya kena tahu ya eh, maklum balas 1 hingga 10 laju ke perlahan kalau laju 10 kalau perlahan 1 Kemudian yang kedua, faham ke tak faham? Satu hingga sepuluh juga. Ya? Boleh? Tuliskan dalam ruang komen. Ha, lima sederhana. Lapan tu faham sangatlah ya. Tak laju sangat. Ha, lapan tu. Alhamdulillah. Tak laju dan faham. Alhamdulillah. Terima kasih. Saya teruskan dengan contoh berikutnya, insyaAllah. Okay, wa min zalika, contoh lain. Al-ikhtilafu fi isti'amali hurufil ataf. Perbezaan pada penggunaan huruf ataf. Huruf ataf ni apa nanti kita akan bincangkan. Huruf ataf ni, dan nantilah kita akan bincangkan. Fahuwa yasta'milu hurufal atfi fi ghayatid diqqati wal jamal. Allah menggunakan huruf ataf pada ketelitian yang sangat tinggi dan pada keindahan yang sangat indah. Ya? Eh? Dan selepas ni, tuan-tuan boleh uh, pelbagaikan penggunaan sangat guna raya. ya, eh? sangat. Faminan maklum, antara yang diketahui, annal waw. Waw, yang tuan-tuan belajar waw dengan maksud dan. Itu adalah huruf ataf. Jadi huruf ataf dalam bahasa Melayu, mungkin kita boleh terjemahkan kata sendi. Ya? Ataupun kata ganding. Kata ganding, huruf ataf. Tapi kata ganding, huruf kata ganding tak ada dalam bahasa Melayu kan? Kalimah kata ganding. Yang ada kata sendi lah. Cuma kata sendi dalam bahasa Melayu, kalau di, pada, itu kata sendi juga Ah, ha, Jadi itu bukan huruf ataf. Ya? Kalau di, pada, bagaimana, bagaimana memang bukan uh, tapi kalau di, pada dan sebagainya, uh, itu bukan huruf ataf. Huruf ataf ni lebih kepada kata ganding. Kata yang menggandingkan kalimah dengan kalimah. Itu huruf ataf. Okay, kalau sebut waw, waw ni tak ti jama' hanya semata-mata menghimpunkan, menggandingkan. Itu saja masuk waw. Sebut waw, saya dan Muhammad datang ke kelas. Saya takkan tanya siapa datang dulu. Hanya sekadar bagi tahu saya dan Muhammad datang kelas. Dalam statement saya tidak ada kenyataan yang menyatakan siapa datang dulu, siapa datang kemudian. Hanya semata-mata ganding. Ya. Wa annal fa tufidu tartib wa taqib. Kalau fa ia membawa maksud rentetan kemudian taqib serta merta. Maksud saya fa Muhammadun datang ke kelas. Jadi saya masuk, Muhammad tu masuk. Serta-merta selepas saya masuk, Muhammad masuk kelas. Kalau Thumma, Tufi tartib tertib, watarahi. Dia bawa masuk rentetan juga. Tapi watarahi. Dia tak semestinya serta-merta. Dia bawa masuk kemudian yang mengambil tempuk. Ya? Contoh. Macam urut. Saya... Macam urut apa, Cik Nur? Ah ya. ha, Ini... Ini ni nah, bukan huruf jar ini huruf ataf namanya. Ini dia. Buah wow, sambung. Ah, uh, war wow, sambung. Yalah. Tapi ah uh, ah uh. dia memang pembahagian huruf ada huruf ataf, ada huruf jar. Jadi huruf jar benda yang lain, huruf ataf benda yang lain, ya. Nah, uh. okey huruf ataf ni tuan-tuan boleh pegang ni sebagai satu terma. Ini bermaksud kata ganding. Eh. Yeah. Uh. Okey saya teruskan ya. Yeah. Okey jadi kalau summa, kalau saya sebut ah, saya summa Ahmad, summa Ahmad masuk ke kelas. Tadi dekat situ bawa masuk kemudian betul kemudian Ahmad masuk cuma Ahmad tak masuk serta-merta ada tempo yang menyebabkan Ahmad masuk lambat lagi Ya. wa ma'na tartib anna al-madhkur awalan huwa yeah. uh. alladhi uh. hadatha awalan maksud tertib dekat sini tertib yang disebut dekat sini tertib kan kalau kita belajar rukun rukun solat rukun wudu kan? belakang tu sebut tertib tertib kan maksudnya yang disebut dahulu itu yang berlaku dulu walmazkuru ba'dahu huwa alladhi hadatha ba'dahu yang disebut kemudian itu berlaku kemudian itu kalau sebut tertib ya jadi tuan puan kalau sebut tertib, tuan puan ambil uduk tapi basuh tangan dulu, tak basuh muka. Nah, itu tidak dianggap sebagai uduk. Itu dianggap sebagai basuh je lah. Wa makna taqib, ada pun makna taqib. Annahu wa hasala ba'dahu bila muhlah. Itu dia berlaku selepas dia, retretan selepas dia, Tapi bila muhlah. Tanpa ada tempoh yang panjang. Fa idza kalau awak kata ja Muhammadun fa Khalidun. Muhammad telah datang kemudian baru Khalid datang. Tapi kita guna fa kemudian dekat situ fa. Maksudnya Muhammad datang serta merta selepas itu Khalid datang. Kana maknahu maknanya adalah anna Muhammadan hadara qabla Khalid. Muhammad datang sebelum Khalid. Dan Khalid datang selepas Muhammad pun bila tanpa ada tempoh, tanpa ada penangguhan. Ya, Pak ya. Jadi saya teruskan. Wa makna tarakhi anna bainahuma muhlah. Kalau sebut tarakhi, dia ada jarak masa. <coughs> ya. Fa qauluka hadara Muhammadun summa Khalid. Muhammad datang kemudian Khalid. Jadi tadi fa Khalid ini summa Khalid. Yufidu anna hudura Muhammad qabla huduri Khalid. Membawa maksud bahawa datangnya Muhammad itu sebelum datang Khalid. Wa anna bainahuma muhlah antara tempoh kedatangan Muhammad dan antara tempoh kedatangan Khalid itu ada tempoh jarak masa. Tidak seperti fak. Dua sakal fak. Eh? jadi ha, ada orang bila dia tak degu, dia belajar eh. Dia baca walaih sakalifak. Kalifak ni apa? Letter kalif ke? Bukan letter kalif ke? Bukan ini kalifak. Lam sukun. Bukan kalifak. Eh? Ha, saya teruskan wa muhlatu wa muhlatu kulli shay'in kulli shay'in bihasabih dan tempoh yang jarak tu ikut keadaannya kadangnya tu tak ditetapkanlah cuma berdasarkan keadaan yang tertentu fa iza qult kalau saya kata tazawaaja ahmad fa walada lahu fa walida lahu mohammad kahwin kemudian diperanakkan untuknya dia baru dapat anak maknanya saya guna far dekat sini. Maknanya sebelum uh, uh, tidaklah ada antara jarak ketika Ahmad berkahwin dengan beranak itu melainkan tempoh mengandung sahaja. Ya. Yeah? Nah, tadi ni kita sebut bunting lah kot. Ya. Yeah? Nah, tapi amma iza qult kalau anda katakan tazawaja Ahmad thumma walidahu. Ahmad kahwin kemudian baru dapat anak. Ini menunjukkan apa tempoh mengandung tu bukanlah serta-merta selepas kahwin. Okey dapat paling kurang tuan puan dapat fa masuk serta-merta, summa tidak bawa masuk serta-merta. Ya, kemudian. Tapi kalau waw dia tak maksudkan bawa masuk tertib. Tapi dalam Al-Quran ada sedikit perbincangan tentang hal ini ya. Contoh tuan puan. contoh ayat wudhu. Hmm, contoh ayat wudhu. Yang pertama Allah sebut fa. Fa dekat sini bukanlah bawa masuk rentitan. Fa ni bukan kata ganding. Fa ni jawab syarat je. Ya? Dia bukan huruf ataf fa yang ni. Cuma yang ni, wow. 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 Kalau kita kata mutlakul jamak, artinya ayat ni tak ada istilah tartib lah dalam rukun wuduk. Betul tak? Hmm. Ha, tapi nanti akan ada permasalahan lain, lain lah untuk tentang tartib ataupun tidak. Dalam Al-Quran, asal untuk waw, dia adalah mutlakul jamak. Dia tak bawa masuk tartib. إِلَّا بِقَرِينَهُ Kaedah dia begitu. Melainkan kalau ada dalil lain. إِلَّا بِقَرِينَهُ Melainkan kalau ada dalil lain yang menunjukkan bahawa itu juga membawa maksud selain daripada mutlakul jama' Jadi la yufidu al-waw illa mutlakal jama' mutlakal jama' kan? Al-waw tidak membawa maksud lain melainkan hanya membawa maksud mutlakul jama' illa biqadina Melainkan ada bukti-bukti lain yang menunjukkan bahawa uh, ada qadina yang menunjukkan dia itu tak semestinya bawa maksud itu sahaja eh? <coughs> Amal waw. Ada pun waw. Fakam zakarna, Sebagaimana yang kita sebutkan. dimutlakil jama' untuk semata-mata jama' semata-mata mengimpunkan, menggandingkan. Ai dengan maksud laisat li tartib. Tak membawa maksud tartib penur, uh, apa? penurutan, turutan. Wa innama hiya li mujarradil istirahat fil hadath. Tapi hanya untuk memaklukan semata-mata ada perkongsian pada peristiwa berkenaan. Contoh yang sebut Ahmad wa Khalid. Ahmad datang dan Khalid. Boleh jadi Ahmad datang dulu baru Khalid. Boleh jadi Khalid datang dulu daripada sebelum Ahmad. Boleh jadi dua-dua ni datang secara serentak. Wa yakunu bainahuma muhla aw la yakunu bainahuma muhla. Boleh jadi juga jarak ataupun kehadiran mereka berdua ini ada jarak masa. Boleh jadi juga tidak ada jarak masa. Boleh jadi serentak. Walai sama ada dari kaan nah lah tak tiri tertib albatta. jadalah bererti wow ni dia takkan bawa maksud tertib susunan selama lamanya macam saya sebut tadi lah. Bal kata tak tiri tertib Bahkan boleh ya kadang-kadang wow membawa maksud susunan. <coughs> ya, yeah. yang penting wow hanya diumumkan saja tak semestinya tertib tak semestinya tak ada tertib ya yeah. fa yala yasn nasan fit tartib wala fi ghairi dia tak ada bukan dia nak bercerita tentang susunan selain kalau sebut, Tujuan tujuannya bukan nak bercerita tentang susunan ah ha, itu wow ya yeah. okey jadi kita jelaskan begitulah kalau sebut uh, apa uh, contoh contoh sekarang ni tak datang contoh yang kita boleh sebut wow ni bukan dia hanya nak merujuk kepada Okey. Jadi waw dekat sini hanya semata-mata nak maklumkan mutlakul jamak adapun tartib ataupun tidak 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 dibahaskan. Kemudian adakah muhlah ataupun tidak tidak dimaklumkan juga ya. Eh? Itu bukan tujuan waw diwujudkan. Okey, yang penting kita jelas antara waw, fa dan summa. Okey, sekarang ni baru kita nak masuk secara praktikal macam mana penggunaan fa, waw ataupun summa ya. Wa qad al-Quran dzalika al-qafa isti'malin wa adaqqahu. Al-Quran menggunakan huruf-huruf ataf ini baik waw, baik fa, baik summa al-qafa isti'mal dengan penggunaan yang sangat halus. Wa adaqqahu dengan penggunaan yang sangat teliti. Amin dzalika antaranya qauluhu ta'ala firman Allah Subhanahu wa ta'ala summa amatahu fa aqbarah kemudian dia matikannya fa aqbara kemudian dia mengkuburkannya hmm. Okay, summa so, amatahu, kemudian dia mematikannya. Fa'akbarah, kemudian dia mengkuburkannya. Summa kemudian idza syaa apabila dia berkehendak syarah. dia membangkitkannya. Okey tuan-tuan toh kalau tuan-tuan toh perhatikan ada dua summa, satu summa satu lagi summa. Tapi untuk mengkuburkan Allah guna fa. Summa ingat tadi dia bertempuh. Kalau fa tidak bertempuh. Yeah. Ya. Uh, nanti tuan-tuan dalam ini ada kesan ya tarakhi ataupun tidak tarakhi sebab dalam usul fiqh nanti tuan-tuan akan bincang tentang nahi ataupun amar amar ni perintah nahi larangan bila Allah sebut perintah Allah suruh buat sesuatu adakah kita kena buat serta merta dia panggil fawri alal fawr ya eh? kena buat satu merta tak kalau mak ataupun orang lain bagi tahu kita tolong buka laptop kena buat sekarang ke ataupun tidak serta-merta kalau suruh buat okey kalau larangan jangan buat kena laksanakan serta-merta ataupun tidak itu dalam usul dibincangkan ya? Yeah? ada yang kata kalau perintah uh, ia tak semestinya bawa serta-merta tapi kalau larangan serta-merta kena buat kena kena tinggalkan ya? Yeah? Ha, itu ada ada kesan jugalah untuk ni. Itu yang kita sebut ma'ani sebenarnya. Ilmu al-ma'ani. Ya. Ilmu al-ma'ani. <coughs> okay, soalan dekat sini. Untuk menguburkan manusia, Allah gunakan fa. Yang lain tu digunakan summa. Faja'a fi akbarahu fi bil fa. Al-Quran datangkan pada akbarahu ni dengan fa. Li'annahu uh, dufinal mayitu yakunu ba'da mautihi mubasharatan. Kerana apa? Kerana sesa sese apa penjodoh judul bilangan dia sese orang mayat itu eh? sesebuah mayat ke seseorang mayat sesebuah mayat sesebuah mayat seseorang mayat astagfirullahalazim mayatlah sesuatu mayat ya eh? bilangan dia apa yang boleh sesuai untuk mayat ni orang ke buah satu kot sesuatu ya eh? okey sesuatu saya mohon maaf atas kelemahan bahasa Melayu saya okey kerana sesuatu mayat itu apabila di uh, di mati ia, ia di di kaf, di ditanam serta merta selepas kematiannya ya yeah? ha, nanti boleh sahkan, kalau ada guru bahasa Melayu boleh sahkan, aku kalau dia eh, tepat untuk mayat Wajah waja ba'dahu bi summa tapi kemudian bila Allah bangkitkan balik mayat berkenaan digunakan summa kenapa di annan nusur kerana kebangkitan itu ya ta'akhuru 'anid ya ia kemudian lambat lagi selepas mayat itu ditanam. Dapat ya? <laughs> Okey, pada kurang kita jelas penggunaan summa dan fa. Uh, dalam buku ni ada contoh yang tak disebutkan. Ada contoh yang sangat menarik. Uh, saya rasa beliau ada bincang dalam buku yang lain, tak apa-apalah. Kita kita baca yang ini dulu nanti kalau ada contoh yang lagi menarik, contohnya berkenaan dengan Nabi Nabi Ibrahim alaihissalam meletakkan burung di atas bukit. Okay. Ya. Ada fa, ada summa dekat situ. Okey, saya teruskan. Wa min antara lainnya qauluhu ta'ala firman Allah Subhanahu wa ta'ala, "Kaifa bagaimana takfuruna billah kamu kufur kepada Allah wa kuntum amwata sedangkan kamu dahulu adalah mayat. Kamu dahulu adalah mati. Fa ahyakum kemudian Allah hidupkan kamu. Summa yumitukum kemudian Allah matikan kamu. Summa yuhyikum kemudian Allah hidupkan kamu balik." Tiada pun jodoh bilangan untuk mayat. Terima kasih ya. Jadi betul lah tu sesuatu mayat lah tu. Ya? Eh? Okay. Uh, okay saya teruskan. Jadi dekat sini kalau tuan berhati perhati bila kamu dahulu mati fa kemudian Allah hidupkan kamu fa bila Allah matikan kamu summa kemudian summa yuhyikum ya yeah? kemudian dia hidupkan kamu kenapa untuk yang awal ni fa. kemudian untuk yang kedua yang ketiga summa summa ya okay. faja bil ihya il awal bil fa ahya pada yang pertama itu datang ke fa wa ma ba'dahu sum bi summa adapun selepasnya summa yumitukum summa yuhyikum zalika ini itu adalah li annal ihya al awal qad taqibul maut qad taqabal maut bi ghairi tarakhin kehidupan yang pertama itu ia datang selepas kematian tanpa ada tunggu-tunggu. Ya, tanpa tempoh. Maksudnya setiap selesai sahaja penciptaan manusia, Allah hidupkan dalam tempoh yang sangat dekat. Ya, maksudnya tak sampai satu tahun lah. Artinya tak sampai sembilan bulan bila manusia ni di, di, diwujudkan dalam bentuk yang mati biasanya. Ya, sebagai satu satu benda yang yang mula ada benih yang mula ada dalam rahim si ibu kemudian ditiupkan roh tu tempoh itu bukan tempoh yang lama cuma selepas manusia hidup fa ahyakum untuk Allah matikan manusia kebanyakannya adalah Allah beri tempoh kepada mereka barulah mereka mati summa untuk mereka hidup balik selepas mati ada tempoh dalam dalam antara dua tu wa amal maut faqad tarakha anil ihya adapun mati yang datang selepas hidup tu ia datang dalam bentuk summa iaitu ada tempo wal ihya usani kadzalika mutarakhin anil maut dan kehidupan yang kedua begitu juga ia bukannya berlaku selepas betul-betul daripada mati tetapi ia ada tempo ya yeah? okey yang ni mudah lagi insyaallah wa shibuhu qawluhu ta'ala. Uh, antara, uh, dekat sini saya mohon maaf. Eh? Ya. Wasyabbih bidhaka. Sepatutnya wasyabbih. Uh, buatlah perumpamaan seperti itu. Firman Allah subhanahu wa ta'ala. Wasyabbih, wasyabbih bidhaka qawluhu ta'ala. Ataupun wasyabbah was, was bidhaka qawluhu ta'ala. Firman Allah yang lain yang serupa dengan contoh tadi adalah Alladhi khalaqani fahuwa yahdin yang menciptakan aku maka dialah yang memberi petunjuk pada aku wallazi huwa yut'imuni wa yasqin dan yang dia memberi makan kepada aku wa yasqin dan dia jugalah yang memberi minum kepada aku wa idza maritu fahuwa yashfin dan apabila aku sakit fahuwa yashfin maka dialah yang menyembuhkan aku walladhi yumituni summa yuhyin dan yang mematikan aku kemudian dia jugalah yang menghidupkan aku walladhi atma'u ay yaghfir li khati'ati yawmuddin dan yang aku harapkan aku tamakkan uh, li untuk dia ampunkan aku khati'ati dosa-dosa aku yawmuddin pada hari pembalasan jadi tuan-puan perhatikan ada penggunaan fa, ada penggunaan summa, ada penggunaan wa. Ya? Okey, kita tengok ya. Ini fa, dia yang ciptakan aku, maka dia juga yang memberi petunjuk pada aku. huwa yuta'imuni huwa yaskin. Dekat sini, wow. Okey, wa'idha maritufa. Yang ni bukan huruf ataf, yang ni huruf jawab. Ya? jawab kepada idha. <coughs> okay. So yang ni kita tak masukkan lah. <tuh> Walladhi yumituni. Summa. Ini guna summa. <tuh> Walladhi atma'u. Ha, soalan dia. Kenapa sini guna fa. Guna summa. Ya. Yeah? Okay. Kalau tuan puan perhatikan. Uh, satu lagi yang kita boleh bincang. Alladhi dengan idha. Ini kenapa alladhi. Nak kat sini idha satu. Ya? Ha, kenapa part penciptaan, part memberi makan, part mematikan digunakan guna Tapi kalau sakit guna Iza Ha, perempuan ada jawapan kan? Tak salah ni kan? Ha, kerana sakit itu adalah sifat yang negatif. Jadi selalu juga Al-Quran menjandarkan sifat negatif itu kepada makhluk. Bukannya kepada Allah. Maka kerana itu digunakan Iza, wa Berbanding wa'idah. Ya? Ha, jadi tak kalau sebut wallazi maritu wallazi maritu minhu contoh wallazi amradani contoh ya al-Quran tak menggunakan begitu kerana ini menunjukkan apa yang negatif untuk makhluk itu bukan uh, apa bukan rencana Allah yang sengaja untuk Allah rosakkan manusia bukan ya uh, kalau Allah buat pun itu adalah untuk jadikan manusia bertambah baik uh, saya teruskan. Saya mohon maaf uh, banyak melencong. Faqad atafa fi al-ayat al-ula bil fa. Al-Quran menggunakan ataf menggandingkan, menggunakan kata ganding pada ayat yang pertama menggunakan fa. Ayat pertama dekat sini maksudnya ayat ke-78 ni. Fa Litaab ta'ab qubin bila muhlah al-hidayah lil khalq. Untuk menunjukkan bahawa file yang datang ni adalah tanpa tempoh yang lama maka Allah terus memberi hidayah kepada manusia. Inna hadainahu sabil. Imma syakiran wa imma kafura. Ya, sebaik saja manusia itu selesai penciptaannya Allah sebut kami yang beri petunjuk kepada manusia. Inna hadainahu sabil. <tuh> Jadi beri petunjuk itu adalah tugasan yang serta merta. <tuh> Okay, saya teruskan. Wa kana atfu fil ayat ar-rabi'ah. Ataf pada ayat yang keempat. Satu, dua, tiga, empat. Dekat sini. Bi Dengan menggunakan summa. Li tarakhil ihya anil imatah. Untuk menunjukkan kebangkitan kehidupan semula itu. Ada tempoh selepas dimatikan. Yeah? Wa al fa fi qawlihi ta'ala adapun fa pada firman Allah fa huwa yashfin fa hiya jawab itu bukan fa harful atf itu adalah jawab syart ya okay. idza kat depan dia ada jawab dia walaysa okay, atifah okey selesai ini saya dah jelaskan bunyi tadi okey saya teruskan wa nahwu dhalika qawluhu ta'ala contoh lain firman Allah Subhanahu wa ta'ala Wa min ayatihi dan antara tanda kekuasaan Allah an khalaqakum dia menciptakan kamu <coughs> min turab daripada tanah summa kemudian idza antum setelah sempurna kejadian kamu antum basharun apabila idza antum basharun apabila kamu menjadi bashar menjadi manusia dan tashirun kamu bertebaran. Tantashiru fil ar. Kamu bertebaran. Wa qawduhu firman Allah subhanahu wa ta'ala dalam surah yang sama. Ayat yang ke-25. Wa min ayatihi antara ayat tanda kebesaran Allah. Antaku mas sama. Adalah berdirinya as sama langit. Wal dan bumi bi amri. Dengan perintah Allah. Summa kemudian Iza da'akum da'watan Apabila ia menyeru kamu dengan satu seruan Minal ar Daripada bumi Iza antum takhrujun Iza dekat sini maksudnya Serta-merta ataupun tiba-tiba Kamu keluar daripada Kubur masing-masing <tuh> okay, Kita perhatikan Tadi pada dalam surah Ar-Rum Al Allah sebut kamu menjadi manusia yang melata ataupun bertebaran. Jadi izah dekat sini tiba-tiba jugalah ya smaa iza kemudian tiba-tiba antum basyarun kamu menjadi manusia yang bertebaran. iza antum takhrujun tiba-tiba tiba-tiba serta-merta kamu menjadi orang yang keluar kamu keluar daripada kubur okey kita perhatikan tuan-tuan qalahuna Allah berfirman di sini ayat ke-20 ayat ke 25 iza antum takhrujun apabila kamu keluar artinya bila dipanggil kamu daripada tanah ni Iza antum takhrujun Kamu keluar daripada tanah Daripada bumi Wa qala fi khalqil insani awalan Tapi pada penciptaan manusia yang pertama Allah sebut Thumma iza antum basharun tan tashirun Kemudian apabila kamu Merupakan manusia yang bertebaran Fanaqul Maka kita katakan Huna kaya khalq Wa taqdir Wa tadrish Wa tarakhin Hatta yasirat turabu qabila lil hayah di sana ada disebutkan tentang penciptaan takdir, ketetapan, tadris hmm, uh, satu persatu ataupun uh, perkara yang berlaku secara berkala bukannya berlaku sekaligus. ya watarahin. Perkara yang berlaku dalam bertempo bukannya tempo yang terlalu serta-merta sehinggalah kejadian itu menyebabkan atur tanah itu berubah boleh menerima kehidupan ya yeah? fayum eh. fa fihi ruhu kemudian ditiupkan pada tanah yang boleh menerima kehidupan itu yang boleh hidup tu ditiupkan roh fa idza huwa bashar lalu menjadilah ia sebagai manusia wa amma fil iadah adapun ketika dibangkitkan dihidupkan semula falayakun tadrish tidak ada proses-proses ini. Wa masa yang diambil tempuh. Balyakunu nidak wa Bahkan yang terjadi adalah hanya satu panggilan keluar. Kerana itu, falam yakul hahuna thumma. Kerana itu dalam ayat surah Rum, ayat ke 5 tidak digunakan thumma idha antum takhrujun. Tapi untuk penciptaan manusia digunakan thumma kemudian. Dapat eh, ayat nombor? Tadi ada beza thumma bertempuh, tidak ada sumah, tidak ada tempoh. Saya teruskan sikit lagi. Banyak, ha, nampak? Nah, boleh, sempat. Okay. Wa ba'da hadhi al-muqaddimah, selepas pengenalan kita ni, fi ma'ani hurufil atf, pada menerangkan makna-makna huruf ataf tadi, na'udu ila tashabu wal ikhtilafi fiha. Kita kembali balik kepada rancangan asal kita. Dan ini direct kejap, ini lencongan lah ya tengah kita tulis untuk kita terangkan kita lencong kejap. Dalam bab pendidikan dia panggil ini kaedah dia kaedah alistitrat. Alistitrat. Nah, alistitrat ni adalah kita melencongkan taridun. Taridun menghalau kan? Taridun. Ha, maksudnya kita jadi benda tu terkeluar sikit dari tajuk. <coughs> Tapi masih lagi tajuk, dalam tajuk. Jadi kaedah ni kadang-kadang perlu dalam proses pendidikan ya terutama ketika ceramah tapi ada penceramah yang istirahat dia tak masuk-masuk dah tajuk dia keluar tu weh, sampai habis kuliah ya ha jadi istirahat ni penting adalah kita keluar sekejap nak bagi penghayatan nak bagi uh, kebasahan pada penyampaian baru kita masuk balik tajuk ya ha jadi dalam buku pun begitu dalam buku Kadang-kadang kita bincangkan dulu, keluar sejak tajuk untuk kita bagi penerangan dan penjelasan baru masuk balik. Ya? Ha, jadi, itu kaedah lah. Ha, selalu juga kami bincang, macam mana nak bagi kuliah yang efektif. Adakah dengan maksud istirahat kena tinggalkan terus? Sebab ada yang kata, sayang masa jemaah kena hargai. Ya? Jangan istirahat. Tapi bila kita tidak ada istirahat, menyebabkan penyampaian kita terlalu kering. Bila kering, jadi tak sampai juga. Jadi untuk pastikan sampai, kadang-kadang perlu ada istirahat Kena pusing kejap. Tapi masuk baliklah, jangan keluar, tak masuk-masuk dah. Keluar tajuk tu. Eh? <laughs> Okey, saya teruskan. Ini istirahat juga. Saya cerita tentang istirahat ni, Istirahat juga lah. <laughs> eh? eh, saya teruskan. <coughs> Okay, kita balik semula pada tajuk asal kita tashabuh wal ikhtilaf. Tapi dalam istirahat istitra dia pun masih lagi dibincang tentang tashabuh wal ikhtilaf. Masih lagi dalam topik ini. Okay. Fahmi dhalika qawluhu ta'ala antara contoh lain firman Allah subhanahu wa ta'ala afalam yahdilahum. Tuan puan perhatikan di sini digunakan fa. Kam ahlakna qablahum minal qurun yamshuna fi masakinihim. Allah sebutkan dalam surah Taha afalam maka tidakkah yahdilahum sampai petunjuk kepada mereka kam ahlakna qablahum berapa ramai yang kami telah binasakan sebelum mereka minal qurun daripada kurun-kurun yang syuna fi masakinihim mereka berjalan di tempat-tempat tinggal mereka inna fi zalika laayat sesungguhnya pada hal demikian itu la ayat tanda-tanda kebesaran ni ulin nuha untuk orang yang ada nuha nuha dekat sini maksud apa nuha ni akal fikiran ya okay, selepas ini kita ada ulul albab dengan ulin nuha ya eh? okey awalam yahdilahum dalam masa yang sama firman Allah Subhanahu wa taala surah as-sajdah awalam yahdilahum dan tidakkah sampai petunjuk kepada mereka kam berapa ramai yang telah kami musnahkan min qablihim daripada sebelum mereka jadi di sini ada sedikit perbezaan dengan surah taha ya minal quruni daripada kurun-kurun yang fi masakinihim mereka berjalan di tempat-tempat kediaman mereka yang dekat sini kediaman mereka yang terdahulu yang telah dibinasakan oleh Allah. Inna fi dhalika ayat. Sama lagi kat sini. Sesungguhnya pada hal demikian itulah ayat. Ada tanda-tanda kebesaran. Apalah <Sessiz> ya Maka tidakkah mereka mendengar. Ya tuan puan, pada ayat ni ada sedikit saja perbezaan dengan surah Yang pertama fa dengan wa. Ya. Yang kedua dekat sini. Tidak ada min. Dekat sini ada min. Yang ketiga, ini masih lagi sama. Li'ulin Dekat sini afala yasma'u. Ya. Yeah? Okey. Saya teruskan. Faqala fi ayati Taha Allah sebutkan pada ayat dalam surah Taha afalam menggunakan fa. Wa qala fi ayati Sajdah tapi Allah sebutkan dalam ayat surah Sajdah Allah guna waw awalam. Di annahu fi surah Taha kerana Allah sebutkan pada surah Taha al-uqubat fi dunya. Balasan-balasan di dunia alawatan ala uqubatil akhirah di samping hukuman di akhirat Allah sebut wa man a'rada an dhikri barang siapa yang berpaling daripada mengingatiku fa lahu ma'i ma'isatan dhanka maka untuknya itu Ma'isyatan kehidupan yang dongka. Ini dongka ni bukan daripada bahasa Inggeris. Bukan dongki. Ya? Ini dongka ni maksudnya sempit. Kehidupan yang sempit. <laughs> ya? Wanah syuruhu dan kami himpunkannya Yaumal qiyamati pada hari kiamat A'ma dalam keadaan buta tuan tuan berhatikan. Di sini disebut Ma'isatan langka Kehidupan yang sempit ni kat mana kat dunia Wanah syuruhu yaumal qiyamati A'ma Ini cerita dekat akhirat ya. Yeah. Jadi Allah beri balasan di dunia dan Allah beri balasan juga di akhirat. Itu dalam surah Taha. Ah. Bandingkan uh, saya teruskan sikit lagi. Uh, dalam surah yang sama juga dalam surah Taha ah, ayat yang ke-200 ayat yang ke-127. Wa kadzalika najzi asrafa wa lam yu'min bi ayati Dan demikianlah najzi kami memberi balasan man asrafa kepada orang yang melampaui batas wala mu'min tetapi mereka dia tidak beriman bi ayati rabbih dengan ayat-ayat Tuhannya wala azabul akhirati asaddu wa abqa yakinlah bahawa seksaan akhirat itu lebih dahsyat lebih abqa lebih kekal fadhakara al ma'isatan dank di dunia Allah sebut kehidupan dangka tu di dunia kehidupan yang sempit Summa kemudian Allah sebut nahsyuru yaumil qiyamati amma cita ke akhirat. Wa qala begitu juga Allah sebut wa najzi man asrafa. Eh? begitulah kami memberi balasan kepada orang yang melampaui ataupun membazirlah ya eh? ataupun melampaui menyenyakan. Yang dimaksudkan dekat sini adalah di dunia dekat sini kadzalika najzi najzi dekat sini merujuk pada wal waqsud bihi fid dunya. Di dunia. Summa qala ba'dahu kemudian Allah sebutkan selepasnya wala azabul akhirati ashaddu wa abqa ni akhirat pula. Ni khilaf ma fi as-surah as-sajdah berbeza dengan apa yang terkandung dalam surah as-sajdah fa innahu akhkhara al-amr ila yaumil qiyamah. Bahawa Allah Taala menangguhkan perintahnya hinggalah hari kiamat. Faqad qala qabla hadhihi al-ayah Allah sebutkan sebelum ayat ini Inna rabbaka huwa yafsilu bainahum yawmal qiyamah. Hukuman untuk mereka ditangguhkan hingga hari akhirat. Sesungguhnya Tuhanmu huwa yafsilu bainahum yawmal qiyamah. Dialah yang memberi balasan antara mereka, menetapkan hukuman antara mereka yaumal qiyamah pada hari kiamat fi ma kanu fihi berdasarkan apa yang mereka dahulu perselisihkan. Fajar abil fa Allah datangkan fa dalam surah Taha li'annaha tufidu ta'qib kerana fa itu membawa maksud rentitan kemudian serta merta maksudnya wajah abil waw fi sajdah manakala didatangkan waw dalam surat sajdah hanya semata-mata mutlakul jama' tidak membawa maksud serta merta wa minal wa minal ikhtilafi hatainil ayatain fi ghairil af antara perbezaan antara dua ayat ini juga tanpa ada huruf ataf qawluhu ta'ala fi sajdah firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surah as-sajdah ya dekat sini min dekat sini ada min dekat sini harfu jar yang tidak ada ya kemudian yang pada dalam surah taha qablahu min al-qurun biduni min tanpa ada min min dekat sini adalah harfu harfu jar ya wadhalika hal demikian annahu dhakara fi surati sajdah bahwa Allah Taala sebutkan pada surah As-Sajdah halak wa wafatu manhum fi zamanihi kemusnahan dan kematian orang-orang yang hidup pada satu zaman dengan mereka <tuh> itu dalam surah As-Sajdah fa Allah sebutkan dalam surah As-Sajdah wa qalu aiza fil aq dan mereka berkata Adakah apabila kami hilang di bumi, inna lafi khalqin jadid. Kami akan lalui penciptaan yang baru. Bal, bahkan hum biliqai rabbihim kafirun. Mereka ini kufur dengan pertemuan Tuhan mereka. Qul, katakanlah, ya tawafakum malakul maut. Yang mematikan kamu itu adalah malaikat maut. Alladhi wukilabikum. Yang di utuskan kepada kamu yang diwakilkan kepada kamu summa ila rabbikum turjaun kemudian kepada Tuhan kamu kamu dikembalikan fabada bihalak man huwa aqrabu ilaihi fajaa abim maka kita perhatikan pada permulaan surah sajadah Allah mulakan dengan kebinasaan ataupun kematian mereka yang lebih dekat kepadanya iaitu orang yang hidup sezaman ya wa qalu a idza dalalna disebut dalalna tu kami a inna kami ya jadi ini adalah satu zaman dengan mereka maka digunakan min min qablihim untuk merujuk pada min itu daripada tu dekat <coughs> min adallah ala ibtidail ghaya min merujuk kepada permulaan matlamat walam yalid mithlu dhalika fi taha dan kalimah ini tidak ada pada surah taha sebab apa fa innahu dzakara Musa wa ahwalih wa ahwalahum kerana al-Quran membicarakan tentang kaum Musa dan keadaan-keadaan kaum Musa wa hum rasul bi muddatin tawilah sedangkan mereka ini golongan yang hidup sebelum Nabi SAW dalam tempoh yang panjang walaisu min qablihi dia bukannya betul-betul sebelumnya ya Jadi sebab itu dalam surah As-Sajdah ada min dalam surah Taha tidak ada min. Dapat itu ya, tuan Saya teruskan sikit lagi dah nak habis ni. Thumma anzur kaifa khatama ayat as-sajdah biqawlihi. Kemudian perhatikan bagaimana al-Quran menutup ayat dalam surah as-sajdah dengan firman Allah, afala yasma'un. Wa dhalika li'annahum yas bima hasala lil aqrabi ilaihim. Hal demikian kerana mereka mendengar apa yang telah berlaku kepada golongan yang terdekat kepada mereka. Fa inna khatimatal aqrab mimma yu'khadhu an tariq tariq sama bi khilaf al Sesungguhnya penutup kematian bagi orang yang terdekat mereka boleh tahu dengan cara macam mana dengan cara mereka mendengar. Ya, berbeza dengan al-aqdamin, orang-orang yang terdahulu. Mereka bukan sekadar dengar, mereka kena cari, mereka kena kaji cerita, mereka kena baca Quran dan sebagainya untuk mereka tahu cerita-cerita yang terdahulu pada zaman Nabi Musa AS. وَهَذِهِ إِشَارَةٌ ila إِلَىٰ خَاتِمَةِ آيَةِ طَاهَا Dan inilah isyarat yang boleh memberi petunjuk kepada anda pada penutup ayat dalam surah Taha, لِيُنِنُّهَا Ya? sebab apa disebut ulil nuha orang yang tahu cerita tu orang yang tahu cerita tentang macam mana uh, Allah hapuskan Allah binasakan umat-umat terdahulu pada zaman Nabi Musa dan keadaan mereka tu uh, itu diketahui oleh ulil nuha orang yang ada akal tapi yang ini apalah semakmun. hanya semata mendengar daripada orang sekeliling benda tu baru saja berlaku maka mereka dapat tahu cerita tu ita unzura jalalata hadzal kalam wa untuk anda perhatikan keagungan kalam Allah Taala ini wa dan ketinggian kalam Allah Taala okey dapat tuan-tuan ha, ini contoh yang lain pada muka surat berikutnya saya rasa masa yang berbaki dalam 2 minit ni Tuan-puan ada soalan ataupun ada tambahan ataupun ada luahan, silakan. Okay, kalau tak ada, insyaAllah kita jumpa lagi tuan-puan pada masa akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. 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 Assalamualaikum Apa beza ulil nuha, ulil uh, absar dengan ulil albab? Hmm. Nanti kita bincang pada pertemuan akan datang. Eh. Ya. Boleh Puan Liza? Ya? Ha, boleh boleh. Bezan ulil nuha ulil albab dengan ulil albasah. Ya, okay. boleh. Ya. Okey, kelima yang dekat tu ada lagi soalan? Okey, kalau tak ada kita jumpa lagi pada pertemuan yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ustaz. Ya,